Yan ne. Rupa ni nunga ni bang pet. Mai korak nua. Ibu. Wei, nunga ni bang pet. Cak sekarang na, cak sekarang na nunga ni bang pet. Wei, mik sekarang ni bang ah. Sugi jago selatan ni, nam gi jago namatan ni bang pet. Iba bo mik sekarang lah nau deh. Ya. Wei, tiada bazar lo wei. Lah nau diri bobo. Yan non. Erang bondu rang dokhan malek tu ya. Semel semel hak mirang saya kau semelat ke batu ngah. Iya dah, bang nah semelat ke ba, benam sengat ke ba, pancirang kat dekat ke ba bang Fred. Lam kamin tu kena. Dal deh nak sana ya aku saya mi sokat tak karungam. Cici bakwa dunga. Mai mai dunga bang ah. Oi oi di tangga bang ni. Ken bazalo. Nak sung nak tak santi nak tamat nak ken ya bazalo.